Assalamualaikum. Hai, saya Anissa dari TVPSS Al-Watan TV dari SMKA Agama Watania. Bersama saya, TVPSS My Sport Channel SMK Padang Kemunting. Hari ini saya akan memperkenalkan anda semua kru-kru yang menjaga booth kami di PBAKL 2022. Jom sama-sama kita saksikan. Saya Akram Ahmed, SSTP JPNT. Hai, saya Daniel Umar. Hai, saya Wanda Rufail Sri Wakali dari PD Mara. Hai, saya Cikgu Rusliza dari SMK Kampungan Kertih, Maman Tengganu. Cikgu Rudi, SMK Padang Kemunting. Hai, saya Cikgu Kamal dari SMK Parker. Hai, saya Muhammad Ismail Hakim Bekamaruddin daripada Philips TV, Sekolah Menengah Agama Setiu. Saya Nora Anissa Irwani dari TV PSS Al-Watan TV. Hai, saya Muhammad Azri Haikal Baruslan, yang orang panggil Sir Haikal, daripada Pilis TV, TV PSS Sekolah Menengah Agama Setiu. Datang join kami di TV PSS Terengganu, kat sini PB again. Jumpa kami di Rerwai L001 BSTP KPM pada hari ini di Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. Jumpa kami di sana.